Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hari ini saya nak tunjuk cara-cara untuk edit Google Site. Untuk selenggara Google Site lah. Ini untuk kegunaan pentadbir sekolah atau admin ataupun guru ICT ataupun mana tahulah kan. Lepas-lepas ni ada sesiapa yang ingin update sesuatu di Google Site. So, first kali mesti sign in. Sign in email sekolah. Okay. Yang ni saya sign out semua. So, account saya ada banyak. Email saya memang ada banyak account kat sini. So, saya sign out lah dulu. So, saya ni kena sign in email sekolah. sekolah-2632@moe-dl.edu.my. Okay. Passwordnya CBA_7015. Okay. Lepas dah sign in. Okay. Nampak kat sini belah atas ni. Ada 9 titik ni. Okay. Kita cari sites. Okay. Yang ni semua orang boleh buat. Admin lah terutamanya sebab admin ada macam-macam nak masukkan kan kat dalam tu. So yang ni email sekolah. Saya memang guna email sekolah untuk wujudkan Google Site ni. Okay, so letak kat sini. Tekan kat sini. SK Sanggang ni. Okay, ni kat sini memang dia punya template. Tak susah pun nak edit ni sebab dia memang dah sedia semua benda. Semua benda dah ada kat sini eh. Function dia satu-satu. Okey, yang ni kita nak. Okey, ni tajuk dia lah. Kita punya tajuk SK Sanggang. Lepas tu yang ni kalau nak preview. Okey, ni kalau saya nak undo apa semua kalau saya ada edit. Okey, lepas tu preview ni kalau nak share dengan sesiapa. Okay, ni setting dia. Tak perlu kot tengok. Okay, so bila kalau dah edit-edit, boleh publish. Okay, ni make sure edit guna account. Account sekolah yang tadi. Sekolah-2632 tu. Sebab kalau tersalah account, nanti dia tak save lah. Ataupun dia save kat email lain. So rugilah penat. Penat edit tapi tak ada pun kat situ. So make sure sign out semua account, log in email sekolah je. Okay. So kat sini ada insert, ada text box. Text box semua ni boleh boleh masukkan lah. Ini ada page-page dia. Lepas tu ada banyak kat sini. Memang boleh pilih je. Nak masukkan button ke, nak masukkan image carousel ke. Nanti saya tunjuk satu-satu. Table of content, collapsible text. Okay. Nah, yang ni template lah. Macam yang ni saya ada guna beberapa template kat sini. Yang ni saya pilih. Kalau tak silap saya yang ni lah yang ada tiga ni. So nak, kalau tak nak letak gambar boleh delete je petak gambar tu. Dia sama je macam kita guna PowerPoint ke Microsoft Word ke sama. Cuma dia secara online lah. So dia terus jadi satu macam laman. Laman sesawang lebih kurang lah Google Site. Tapi lagi senang. So macam kat sini, saya dah tambah lah yang ni. Memang senang je nak guna. Boleh pilih tulisan, boleh pilih theme. Okay. Pages. Okay, pages ni saya pilih laman utama. Okay, let's say. Let's say unit HAM ni nak buat yang asing. Okay, Cikgu Jaafar boleh guna email sendiri juga. Buka buat Google Site. Okay, contohnya nak masukkan bawah tu unit PPDA ke ataupun unit-unit lain. So boleh wujudkan satu Google Site. Ataupun kalau nak edit kat sini pun boleh. Okay, ni unit HAM contohnya. Okay, so bolehlah masukkan lagi, tambah lagi kat sini. Add subpage. Okay, contohnya saya masukkan subpage PPDA. Okay, tekanlah kat sini. Okay, saya tambah lagi subpage lagi contohnya. Subpage saya tambah disiplin.
pemimpin dan pengawas. Contoh. Okey. Maksud yang ni saya tambah lagi. Ini dah ada beberapa subpage. Ha, dah banyak dah. So macam boleh je nak tambah lagi. Okey, tak ada masalah pun. Add subpage. Okay, saya nak tambah. Apa ya? Dalam kurikulum ni saya nak tambah. Akademik lah contohnya. Okey, dan yang co-curriculum ni okey, tak ada apa-apa sangat. So bolehlah tambah. Tambahlah kelab dan persatuan contohnya. Okey. Yang ni kita boleh edit je. Memang dia akan save terus. Tengok all changes save in drive. So tak payah nak tekan save ke apa. I make sure mesti ada internet. Okay, kelab persatuan. Okay, contohnya saya tambah lagi. Unit beruniform. Okay. Lepas tu. Oh, ni bawah. Jadi bawah kelab persatuan pula. Okay. Masih boleh jali-alih. Naikkan. Okey, boleh jali-jali. Nak gerak-gerakkan pun boleh. So, yang ni nak tambah bawah ni lagi. Tambah lagi satu. Subpage iaitu sukan dan permainan. Permainan. Okey. Contohnya, uniform ni saya nak tambah subpage lagi. Boleh lagi. Tak masalah. Tambah pula pengakap. Okey, dan kelab persatuan ni saya nak tambah kesenian dan kebudayaan. Okey. Lagi saya nak tambah MBM, MBI. Okey. Okey. Salah pula. Okay, so yang ni kalau tersalah, boleh je alih-alih. Okay, so dia sama, sama level. Okay, this one, sukan permainan saya nak bubuh subpage. Saya nak letak bola sepak. Okay, dan okay, nanti bolehlah tambah sendiri kat sini. Okay, contohnya kat sini nanti nak tambah. Contohnya nak tambah okay, MBMBI contohnya lah. Nak tambah takwim ke apa ke, boleh kat sini. Insert anything. Okay, nak tambah gambar ke, introduction ke, tambahlah apa-apa. MBMBI. Okay, contohnya nak edit text MBMBI. Okay, apa nama panjang dia, apa semua ni. Okay. Bolehlah nak bubuh gambar ke. Kalau tak nak bubuh gambar, kita delete je. Ha, ni gambar tu sampah ni. Remove. Okay, so adalah MBMBI. Apa dia nak tambah? Tulis apa-apa yang berkaitan. Contohnya nak letak takwim. Ataupun nak letak jadual ke. Letak program ke. Announcement ke. Ataupun link, nak insert link video ke, boleh. So katakanlah nak masukkan link video, okey, masuk je mana, okay, klik je mana-mana, edit. So kat sini kita boleh insert link, insertlah apa-apa teks, contohnya lagu negaraku. Okay, link. Carilah dulu lagu negaraku yang mana-mana. Okay, let's see yang ni. Ambil je lah mana-mana. Copy paste. Tapi pilihlah betul-betul. Yang ni saya testing je. Okay, so linknya. Apply. Okay, so kat sini
Dan okay, so kalau kita preview ni, preview, so kita boleh yang tadi saya tutup eh. Okay, kita preview this one. Okay, kat sini phone view as phone, yang ni as tablet, yang ni as large screen laptop ke computer PC. Okay, ni gambar tadi tak tulis, tak tulis, tak letak. So this one bolehlah keluar. Okay, dia terus linkkan ke video contoh. Ataupun ni dah siap. Okay, dah siap pangkal lah lepas preview. Okay, lepas tu contohnya lagi yang saya pernah buat lah, saya tunjuk yang saya dah buat. Ini kita delete balik sebabnya tak ada apa-apa isi pun. So yang ni yang saya pernah buat lah, transisi maya. Okay, yang ni saya pernah buat, saya letak button. Okay, kalau button pun boleh. Ha, tekan kat bawah ni button. So edit dengan masukkan link tadi. Senang je. So okay, yang ni preview balik. Nah, dia automatically dia keluar. Ha, yang ni dia pergi ke YouTube. Saya punya video hari tu lah. Yang saya pernah buat. Sebab saya itu nak test juga. So saya letaklah video yang saya pernah buat kat situ. Okay. Yang ni kalau gambar yang bentuk macam ni, yang boleh apa bergerak, ada banyak gambar, let's say ada 10, yang ni ada 10 jadual ni. So kita pilih image carousel. So preview balik. Lepas dah edit tu boleh preview, jangan risau. Asal salah ke jangan risau, dia tak akan meletup. Okay. Kita boleh, kalau salah kita boleh edit, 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 edit. Jangan risau. So next, next. Macam tu lah, ni lah image carouselnya. Okay, is it preview? Apa lagi? Okay, rasanya simple je. Macam-macam boleh masukkan, tengok kat sini. Divider boleh, placeholder. Kita boleh susun lah nak masukkan forms ke charts ke. Yang ni saya tak pernah tengok lagi, tak pernah cuba. Tapi boleh lah kalau nak siapa-siapa nak cuba discover. Tapi yang setakat ni, yang tadi tu yang paling simple. Okay. So sekarang, okay, lah, mak utama, latar belakang. Okay. Saya ambil daripada pengurusan je ni. Okay, EFPH apa semua, kalau untuk pentadbir ataupun untuk guru besar boleh semak kat sini lah. Kalau let's say ada cikgu baru ke, boleh tambah kat sini. Tambah gambar dia. And link kan kepada dia punya folder. Okay, yang ni pun sama, boleh tambah apa semua ni. Boleh edit, memang senang. So, yang ni page dia. Page-page ni lah yang akan muncul kat atas ni. So saya tunjuk team pula. Team ni boleh pilih. Yang ni macam yang ni saya pilih Aristotle. Aristotle, so macam ni lah gambarnya. Saya pilih warna biru. So, saya pilih warna orange, jadi orange. Saya pilih green, jadi green. Kalau saya tak nak yang ni lah, bosan lah pula tengok. Okay, saya pilih simple. Okay, simple saya nak warna purple. Okay, jadilah warna purple. Okay, kalau bosan lagi, minggu depan warna yang ni lepas edit, bosan lah pula nak kuning. Okay, bosan lagi level. Okay, tapi kita boleh pilih kat sini je lah. Sebab dia simple. Okay. Ada orang tak suka terang-terang. Okay, kelabu. Okay, biru ke. Tak kisahlah. Okay, kalau nak simple, okay, boleh pilih. So, kat sini, saya pilih lah mana-mana. Okay, coklat ke. Simple lah. Simple, paling simple. Simple. Warna pink. Okay. Kisahlah. Yang ni boleh pilih. Kisah. So, yang atas ni. Saya ini untuk khas untuk pengumuman lah. Macam sebelum ni saya buat kat situ PDPR. PDPR pada berapa bulan. Okay. Yang ni boleh edit kat sini. Kata kalau tak nak lah yang ni tulis benda ni. Okay, boleh tukar kat sini. Announcement ni, message ni apa. Okay. Kata kalau cuti penggal. Cuti penggal. Bulan Mac 2021. Tarikh scan scan scan. Jangan risau sebabnya Google Site ni hanya boleh dilihat oleh individu yang mempunyai account MOE atau account delima sahaja. Murid pun boleh tengok, tapi nya murid kita tak lah kot, tak buka lah kot. So maksudnya tak ada lah orang luar yang akan tiba-tiba je tengok benda ni. Lepas ni
Kalau sesiapa nak edit bolehlah masukkan apa-apa sini, sebab saya pun tak sure juga nak letak apa. Saya saja cuba-cuba je sebenarnya. So at least sekolah kita adalah juga sesuatu lebih kurang macam laman web. Macam ini pemulihan boleh masuk. Ah, ni ada jadual. Okey, macam nak contohnya nak masukkan jadual semua kelas boleh, tak ada masalah. Okey, so masukkan biasa insert, insert sorry. Pages masukkan dekat unit unit apa? Tadbir dan kurikulum. Okey, dekat bahagian akademik lah. Okey, contohnya add sub page jadual PDPC. Contoh. Okey. So, masukkan lagi kat sini. Add sub page. Okey, tahun ya, yeah, satu intan contohnya. Okey, satu intan. Lepas tu boleh masukkan lagi. Dua. Dua. Nilam. Boleh, tak kisah nak banyak mana pun boleh. Oh, tapi ni saya tersalah. Okey, dia boleh gerak-gerak sikit. So, ni kena samakanlah level ni, make sure betul. Sekejap saya delete lah sebab saya salah buat. Okey. So, sub page ni kena add di sini. Sub page. Dua. Nilam. Sub page lagi. Tiga zamrud. Okey. Add sub page lagi. Empat. Dan lima. Okey, sama je macam tadi. Lima. Virus. Dan enam. Allahu Akbar. Okay, tersalah tekan. Tak apa, dia automatik. Automatik. Okay. Katakanlah tersalah tekan macam saya tadi. Okay, tak apa, dia save. Dia tetap save. Okay. Sambung balik kerja. So, bolehlah tambah lagi sub page. Enam. Berlian. Okay, tertinggal pula. Tertinggal prasekolah. Okay, so sekarang saya tambah je. Sub page. Prasekolah. Okey, dia macam buruk kan duduk kat bawah tu. So kita gerak je. Gerak je ni atas. Okey, so dia dah jadi kat atas. So banyaklah sekarang ni. Anda sub page ni ada banyak. Okey, boleh tutup balik. So unit hem boleh tambah lagi lah. Nak letak pasal susu ke, nak letak pasal RMP ke. Okey, add sub page. Okey, contohnya RMP. PBDA, RMT, program susu. Contoh je lah ni, saya pun tak sure nak letak apa. So boleh masukkan saja. Ada announcement ke, ada pertandingan ke, boleh masukkan. Lagi kat depan ni boleh, semua boleh masukkan. Senang kan? Okey, bila dah siap? Okey, kalau kita tak publish, dia akan save je dalam draft. Save dalam draft, so kita boleh sambung edit dah. Lepas tu kalau kita check, macam saya dah letak kat atas ni, dah star. Kalau saya check kat sini, okay, dia tak edit lagi nampak ni. Ni yang lama lagi warna hijau tadi. Tak ada lagi. Tak ada lagi apa sub page yang saya dah edit yang banyak-banyak tadi. So, kita kena wajib. Okay, kalau nak view dulu boleh view. Okay, view. Ada tak yang saya ni tadi? Okay, yang saya banyak-banyak ni. Okay, banyak ada. Okay, ada yang saya tambah tadi. Okay, so dah siap view. Kalau ada handphone macam mana? Okay, macam ni rupa dia. Cantik ke tak cantik? Tengok, boleh tengok. Okay, lepas tu, ni. Tengoklah. Lepas tu, okay, dah siap dah puas hati. Dah puas hati, boleh publish.
Okay. This one, yang kanan ni, yang sekarang ni lah yang hijau tadi. Yang hijau tadi. Tutup. Yang hijau tadi, sekejap. Dia loading. Internet slow. Okay, ni dia beritahu apa dia changes yang saya telah buat. Banyak lah ni. Yang tadi tu saya tambah tu, tambah ni. Saya tukar theme, saya tukar font, saya tukar colour. Okay, so yang daripada hijau ni, nak warna pink. So, saya pun publish. Okay, ni semua orang boleh buat. Terutamanya pentadbir lah yang nak masukkan. Okay, boleh publish. Lepas dah publish tu, dah siap tutup je. Dah siap tutup. So, buka lah balik Google site tu kalau nak tengok. Buka kat handphone ke. Kat sini, okay, dah siap saya punya. Apa yang saya edit tadi. Okay, so settle. Itu je senang. Senang sangat-sangat. Okay, katakanlah ni tiba-tiba nak tukar fokus dan KPI ni, boleh edit je. Senang. Macam yang ni kan, ada yang tersalah ke apa ke, ada yang macam nak tukar ke, bolehlah tukar kat situ. Semuanya di hujung jari. Okay. Selamat mencuba. Okay. Sekian sahaja daripada saya. Kalau ada soalan, bolehlah tanya. So, memang senang. Kalau nak menghadap satu-satu memang saya rasa tak banyak masa kan. So boleh cuba belajar di rumah menggunakan dengan menonton video yang saya telah sediakan ni. Okay. Itu sahaja. Harap semua dapat sedikit ilmu baru daripada saya. Okay. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.